Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Grace dan rakan-rakan sekalian. Pada hari ini, kami daripada kumpulan 5 yang terdiri daripada Adli Irfan, Fakir Zaim, Al-Amin, Filus Iman dan Cik Imran akan membentangkan tajuk pembentangan kami yang bertajuk Terapi Permainan. Tugasan ini merupakan tugasan di bawah kursus pendidikan seni, muzik dan kraftangan dalam pendidikan khas Terapi permainan merupakan kaedah terapeutik yang guna permainan sebagai alat bantu kanak-kanak ekspresi perasaan mereka. Melalui terapi ini, kanak-kanak dapat tingkatkan kemahiran sosial dan komunikasi. Teori yang berkait rapat dengan terapi permainan adalah Teori Gestalt Ianya diasaskan oleh Violet Oaklander Fokus utama Membantu kanak-kanak Sedar Perasaan Fikiran Dan tindakan Dengan kata lain Aspek fizikal, emosi, kognitif, rohani dan sosial Berkait membentuk tingkah laku positif Melukis, bermain, lakonan dan persembahan muzik Bantu kanak-kanak bina penerimaan diri. Jadi, terdapat dua objektif yang boleh disasarkan untuk meningkatkan kefungsian MBPK dalam konteks terapi permainan. Objektif yang pertama adalah aktiviti finger puppet role play. Aktiviti finger puppet melatih kemahiran sosio emosi kanak-kanak melalui watak yang dilakonkan. Objektif yang kedua adalah berdasarkan aktiviti piece by piece. Meningkatkan daya tumpuan dan interaksi sosial kanak-kanak. Ini merupakan langkah aktiviti bagi objektif satu yang bertajuk Finger Puppet Role Play. Langkah pertama, guru menerangkan cara bermain permainan Finger Puppet. Langkah kedua, murid diberi bahan seperti kertas dan warna. Langkah ketiga, murid menghias boneka jari dengan bantuan guru. Langkah keempat, guru menentukan contoh situasi lakonan. Okay. Langkah kelima, murid melakonkan situasi harian secara berpasangan. Dan langkah yang terakhir, guru memberi pujian kepada murid. Langkah aktiviti bagi objektif 2. Permainan lantai, piece by piece. Langkah satu menyediakan tempat dan bahan permainan di dalam kelas. Langkah dua, guru memperkenalkan dan menerangkan arahan permainan kepada murid-murid. Langkah tiga Guru Membuat Contoh Dan Mengajar Murid-murid Cara Bermain Permainan Langkah empat Murid Mula Bermain Dengan Membaling Dadu Dan Bergerak Mengikut Jumlah dadu Langkah lima Murid-murid dikehendaki Menjawab soalan Jika betul Murid-murid diberikan Puzzle piece Terdapat Tapak bonus Dan tapak halangan Langkah enam Murid-murid Menghabiskan Permainan dan dikehendaki membuat sebuah kenderaan berdasarkan puzzle piece yang telah diperolehi langkah tujuh guru memberi peneguhan tentang hasil kerja murid-murid dan membuat refleksi. Seterusnya, ini merupakan manual permainan piece by piece. Antara bahan yang diperlukan untuk membuat permainan ini adalah papan permainan, dadu, penanda pemain, kad soalan, kad bonus dan kad halangan dan bentuk geometri peraturan permainan Setiap kumpulan mempunyai satu penanda pemain dan satu beg bentuk Semua penanda akan diletakkan di kotak mula iaitu kotak yang pertama Pemain akan melontar dadu secara bergila-gila dan bergerak mengikut bilangan langkah Apabila tiba di sesuatu kotak atau tapak kumpulan perlu mengikut arahan berdasarkan simbol Jika tapak soalan, murid perlu menjawab soalan dengan betul untuk mendapat satu bentuk puzzle. Jika ditapak bonus, murid akan terus mendapat satu bentuk puzzle tanpa menjawab sebarang soalan. Jika tapak halangan, murid akan hilang satu bentuk. Jadi, ini merupakan pelan lantai untuk papan permainan piece by piece. Jika dilihat di sini, terdapat tapak soalan, tapak bonus dan juga tapak halangan dan terdapat tiga jenis bentuk puzzle yang berbentuk geometri iaitu bentuk bulat, segi tiga dan segi empat. Jadi bentuk geometri ini akan diberikan kepada murid sekiranya mereka berjaya menjawab soalan yang diberikan oleh guru mereka masing-masing. Berikut merupakan tiga sumber rujukan yang telah diguna pakai oleh kami. Untuk pengetahuan, tiga sumber rujukan ini hanya memfokuskan tentang terapi permainan semata-mata itu sahaja daripada kami sekian terima kasih